Jadi kalau korang sufi pasal motor, korang akan jumpa banyak jenis model yang guna nama Scrambler daripada versi mampu milik contoh seperti GPX, Brixton sampailah ke versi yang mahal macam Ducati Scrambler dan sebagainya. Memang model-model tu semua dia ditawarkan sebagai model Scrambler. Tapi nak kata model-model tu semua sebagai Scrambler sejati, saya rasa tak berapa nak tepat. Sebabnya ada satu pengeluar yang memang menghasilkan motosikal Scrambler yang paling autentik, yang paling original, macam ni. Triumph Scrambler 1200X daripada Triumph Motorcycle. Dan dalam video kali ni, kita akan review ceritakan segalanya tentang tawaran terbaru daripada Triumph Motorcycle Malaysia ni. Jom! Jom! Yeah. Jadi macam mana nak kenal sebenarnya motosikal scrambler yang autentik, yang original? Senang je. Kita gunakan Triumph Scrambler 1200X ni sebagai contoh yang paling sesuai lah. First, design. Design dia perlulah design yang klasik, design yang retro. Scrambler dia bukanlah datang dengan image modern seperti motosikal naked, sports bike dan sebagainya. Kemudian, dia datang dengan beberapa kelengkapan yang masih lagi nampak minimalis, nampak retro tapi masih lagi modern, tak ada masalah. Seperti lampu depan ni. Dia kena lampu berbentuk bulat. LED, ada DRL no issues. Itu bukan satu keutamaan Kalau pakai halogen lagi pun tak ada masalah. Kemudian meter cluster dia kena simple. Dia tak perlu dah screen TFT yang petak, yang terlalu busy dan sebagainya. Kemudian tayar kena tayar nobi. Tayar nobi ni macam ni lah. Tayar semi dual purpose lah. Maksudnya off road boleh, on the road boleh. Kemudian rim. Rim kena lah rim lidi bukan rim alloy. Ni baru original scrambler. Tak habis lagi ada handguard baru dia naikkan lagi image sebagai sebuah motosikal yang lasak sebab scrambler ni usually memang motosikal yang boleh korang nak main off-road yang ringan-ringan kemudian yang paling penting macam dekat scrambler 1200X ni high mounted exhaust itu antara ciri yang paling penting ada pada sebuah motosikal scrambler kalau tak ada high mounted exhaust tu memang tak berapa nak cukup scrambler lah basically dalam penghasilan motosikal scrambler memang Triumph motorcycle merupakan jenama yang paling expert Okay, dan dalam video kali ni, kita nak review ni lah Triumph Scrambler 1200X tawaran terbaru daripada Triumph Motorcycle Malaysia Jadi saya dah pakai motor ni selama seminggu macam tu dan saya rasa sebelum saya cerita riding experience motor ni kita nak cerita beberapa uh, expect daripada motor ni lah terutamanya kita mulakan dengan bahagian enjin okay, Jadi Triumph Scrambler 1200X ni dikuasakan enjin parallel twin 1200cc Enjin ni dikelas sebagai enjin high torque sebab memang dia menawarkan torque yang sangat tinggi sebabnya dia menghasilkan horsepower sekitar 89 horsepower sahaja bagi 1200 cc memang rasa macam hmm bang rasa rendah sangat kan tapi motor-motor macam ni kita tak fokus pada top end power kita fokus pada torque jadi motor ni menghasilkan 120 newton meter torque 89 horsepower 120 newton meter torque memang motor ni in terms of torque delivery memang cukup-cukup Best! Jadi engine ni bukanlah engine yang lama Prime guna balik pada model Scrambler yang lama Tapi sebenarnya dia dah revise balik engine ni Jadi dia increase throttle body kepada 50mm Naik 5mm daripada sebelum ni Kemudian dia punya uh, exhaust Dia punya engine revision apa semua dia dah revise balik Jadi daripada moment korang start engine motor ni Korang akan tahu dengar bunyi initial bunyi tu bunyi awal tu anda tahu yang korang boleh enjoy bawa motor ni sebab itu apa yang berlaku dekat saya memang enjin high torque 89 horsepower 120 Newton meter torque ni, ni memang antara the best engine pada sebuah motosikal gaya retro moden ni jadi enjin tu dia dimount pada frame tu jenis tubular steel dan kemudian di bahagian depan dia dipadankan dengan fork Mazochi fork Mazochi ni 45 mm Non adjustable sayangnya pada ha motosikal yang harga yang agak tinggi ni memang sayanglah dia dia non adjustable sebab kalau compare dengan model terdahulu dia adjustable manually. Ha, jadi itu antara perubahan yang Triumph buat. Kata Triumph mereka nak menawarkan model yang harga dia lebih rendah sikit, lebih affordable, lebih mampu milik. Mazocchi depan belakang. Okey itu pada saya Mazocchi saya secara peribadi memang saya sukakan uh, suspension pada Mazochi lah pada saya walaupun bukan Olin's Walaupun bukan such, Mazochi ni pun dah menawarkan performance yang cukup-cukup bagus. Kalau turun dekat bawah, kita ada break daripada Nissin. Break Axial 2 port daripada Nissin. Ha, mesti korang tanya, alamak bang, kenapa bukan Brembo Style 5 dan sebagainya? Well, ini adalah uh, versi untuk jalan raya. Jadi pada saya, untuk versi jalan raya, you don't really need brake caliper Brembo yang 4 port atau Brembo Style 5 dan sebagainya. Sebab saya bawa motor ni selama seminggu, hard braking, soft braking, masa uh, breaking masa corner dan sebagainya memang break tu berfungsi dengan cukup cukup bagus lah kalau korang nak upgrade bukan korang boleh upgrade tapi pada saya stock uh, stock break ni Nissin ni memang dah perform cukup cukup bagus Okey, tangki dia agak besar saya suka 16 liter uh, dia punya overall weight dengan campur engine uh, frame dan sebagainya berat dia sekitar 228 Kilogram. Kalau tanya saya, bagi sebuah motosikal 1200 cc, 228 kg sebenarnya tak berat. Ha, apatah lagi, dia punya seat height hanya 820 mm. Jadi, the moment korang duduk atas motor ni, yang seat yang flat ni, kaki korang memang akan flat foot terus. Ha. Okay? Flat foot. Macam saya, tinggi 175 Langsung tak ada nak jengkit dan sebagainya. Kalau lain cerita dia, kalau versi yang satu lagi dia punya uh, varian yang lebih tinggi iaitu Scrambler 1200 XE yang tu dia datang dengan suspension travel yang jauh lebih tinggi. Saya naik kaki saya memang tip tu lah. Ha, jadi yang Scrambler 1200 X ni yang versi street ni pada saya dah cukup memadai. Bukan apa bila dah seat height dia tak terlalu tinggi hanya 820. Dia basically dalam 15 mm lebih rendah daripada uh, Suzuki V-Strom 650 XT ya ha, iaitu benchmark lah senang nak kira. Jadi memang motor ni sangat-sangat rendah. Jadi untuk korang yang tak berapa tinggi, korang boleh bawa motor ni dengan penuh confidence. Sebab kalau saya 175 bawa yang XE tu pun memang kaki berjengkit, ah memang korang akan struggle lah. Okay? Jadi motor ni memang menawarkan pengalaman menunggang yang jauh lebih selesa, jauh lebih baik. Kalau korang yang tak berapa tinggi, memang boleh bawa ni motor ni secara confident lah. Jadi walaupun Triumph Scrambler 1200X ni merupakan barisan keluarga moden klasik daripada Triumph walaupun ada nama klasik, walaupun ada design dia retro tapi Triumph tak lupa untuk sumbat beberapa pakej elektronik untuk model ni tapi apa yang saya suka, pakej elektronik dia pada saya tak terlalu banyak lah ha, tak adalah sumbat, semua benda yang ada tu dia sumbat tapi yang benda penting dia ada, jadi motor ni ada 6 axis IMU bermakna Motor ni ada lean sensitive traction control dan juga cornering ABS. Lah, Okey, yang ni yang saya kena cerita pasal dia punya elektronik tu kejap lagi ya dalam riding experience. Tapi selain daripada tu, motor ni juga menawarkan empat riding mode tak silap saya. Rain, sport, road, off-road dan juga rider. Basically 4 plus 1 lah rider tu yang mana kau orang boleh adjust dia punya uh, traction control intervention, power delivery dan sebagainya okay? Yang jadi itu berikut kesesuaian lah. Tapi apa yang saya suka uh, Dia punya Rain tu memang ada perbezaan dengan road Road dengan off road pun of course lah jauh beza Off road dia akan turn off ABS dan traction control Kemudian sport Sport memang korang akan enjoy power delivery yang memang to the max lah Sebenarnya road dengan sport korang boleh enjoy full 89 horsepower Beza dia power delivery tu The moment korang pulas throttle ni ha, Kalau sport dia memang terus okay, Tak ada lag langsung Kalau road tu dia a bit slow sikit tak adalah rasa sangat tapi dia tak adalah rasa macam terlalu agresif macam mod mod pula mod sport okey dan uh, sebenarnya ini yang saya nak kena cerita tentang package elektronik ni kebanyakan motosikal moden especially yang harga 60 70 Rp 80 Rp 80 ribu ke atas memang package elektronik tu macam-macam lah dia bagi okey cruise control lah heated grip lah adjustable windshield dan sebagainya tapi bagi sebuah motosikal gaya scrambler, korang tak perlukan yang Features yang fancy-fancy tu, riding mode, traction control, cornering ABS, itu dah memadai. Dan sebenarnya pada model ni, Triumph dah buang fungsi cruise control. Jadi, motor ni memang just twist and go. Kalau nak bawa, memang kena just main throttle sahaja. Dan satu lagi isu, motor ni takde quick shifter. Dia memang nak tukar gear, memang pakai gear macam biasa lah. Kena tarik clutch, tukar gear dan sebagainya. Memang, dia memang rasa macam bawa motosikal yang klasik, motosikal yang retro. Saya rasa kalau nak rasa lebih enjoyable bawa scrambler ni memang quick shifter tu memang sangat-sangat lah. tapi motor ni performance dia saya rasa tak perlu quick shifter pun tak apa sebab clutch dia punya clutch tak keras sangat-sangat lembut dia punya shift gear pun memang sangat-sangat uh, smooth lah tak ada langsung jerking tak ada langsung rasa tersangkut dan apa yang saya surprise buat motor ni walaupun korang buat agresif dan sebagainya dia langsung tak ada accidentally termasuk gear neutral. Ah ha, itu yang antara features yang saya suka. Dia bukannya ada any system khas macam tu tak ada. Cuma nya gear ring system pada Triumph Scrambler ni memang cukup-cukup bagus lah. Ha. jadi pada semua model sebenarnya Triumph memang dia punya gear shift ni memang antara yang saya paling suka yang ada dalam market buat masa ini. Jadi kalau korang nak akses semua maklumat seperti riding mode dan sebagainya, adjustment control dan sebagainya, semuanya dilakukan dengan dekat bahagian sebelah kiri handlebar. Dan semua maklumat tu boleh diakses menerusi skrin TFT berbentuk bulat. Dan skrin TFT tu sebenarnya dipinjamkan directly daripada Triumph Trident 660. Dia tak terlalu busy, very very minimalist, very very simple. Saya suka sebab dia tak terlalu cluster yang semak lah dengan macam-macam information. Just dua screen, satu dekat atas digital LCD monochrome, bawah TFT screen. Itu dah memadai. Okey, berbalik dekat dia punya cerita pasal traction control tadi. Okey, dia ada rain, road, off road, sport dan juga rider. Saya dah test mode rain sebab bila kita cuaca hujan lately ni memang asyik hujan saja, memang saya ada try dia punya mode rain dan apa yang saya suka Selain daripada dia reducekan power delivery adalah macam mana traction control dia berfungsi. Okey, Especially waktu korang berada dalam situasi tengah corner Maksudnya corner entry dan corner exit Sebagai contoh, saya dah masuk corner, saya nak keluar daripada corner tu Saya bagi throttle power dalam 20-30% macam tu Traction control tu dia tak terlalu intrusif ah ha, Maksudnya dia tak ada cuba nak lawan, nak counter balik dan sebagainya Dia memang make sure kan grip tu ada sebab dia tak nak intervene dengan rider punya input dan bila motor tu dah tegak balik then you can feel yang traction control tu dia ada baru main peranan lah untuk pastikan daripada keadaan motor tu lean ke menegak dia nak cari traction tu dia tak atas permukaan yang basah atau berpasir dia tak ada macam panik ok hmm, benda tu tak berlaku jadi saya dah try lean sebanyak mana yang boleh dalam keadaan hujan dah cuba atas jalan berpasir, memang benda tu yang insiden yang buat kita rasa gugur jantung tu, benda tu tak berlaku ha, yang tu memang saya suka lah maksudnya dia punya elektronik tu berfungsi dengan cukup-cukup baik sebabnya kat luar sana ada motosikal atau model atau pengeluar yang mana elektronik dia tu sangat-sangat intrusif ABS dia intrusif, uh, traction control dia intrusif sebagai contoh bila korang atas, uh, kat traffic light berhenti nak jalan jalan permukaan basah, korang akan nampak the moment korang pun throttle, lampu TC atau Traction Control tu akan blinking. Maksudnya dia tengah buat kerja lah. Ha, tapi waktu tu dia memang basically akan rasa sangat intrusif sampai bila lalu atas line kuning dan sebagainya akan ada rasa sikit geli-geli dan motor tu cuba nak tegakkan balik motor tu ha, teknologi tu. Okay? Jadi pada Triumph Scrambler ni benda tu tak berlaku. Itu yang saya rasa memang bila bawa rasa confident lah. Mungkin sebab tayar lah. Metzeler Karu ni memang menawarkan cekaman yang cukup-cukup bagus. Ha, saya sebenarnya tak berapa gemar sangat. Metzeler Karu ni saya suka Michelin Anaki lagi tapi dan juga uh, Pirelli tapi setakat ni saya bawa selama seminggu memang dalam hujan dalam keadaan kering memang performance ni memang cukup-cukup bagus pada sebuah motosikal yang sebesar ni jadi lepas pakai motor ni selama seminggu, saya rasa antara winning point motor ni adalah dia punya riding geometry atau riding ergonomics dia. So seat dia flat. Jadi memang korang duduk memang rasa sangat selesa. Korang tak rasa macam duduk dalam motor. Jadi kalau korang tengok review kami di Mechanica, memang saya selalu tekankan yang saya memang suka motosikal yang menawarkan kita rasa duduk atas motor bukan duduk dalam motor. Maksudnya seat yang flat, seat yang kedudukan seat dengan tangki dia tak jauh beza bukan yang dalam macam bagi contoh Kawasaki Z punya model yang mana korang duduk dalam motor okey kemudian seat dia tu memang sangat-sangat selesa lah of course sebagai sebuah motosikal scrambler memang antara image yang perlu ada adalah sebuah seat yang flat okey dan seat flat ni memang selesa lah saya dah bawa jauh naik turun ketinggian dan sebagainya memang selesa sangat malah Wife saya, saya bawa duduk kat belakang Walaupun ada exhaust manifold naik kat tepi tu dia kata tak panas dan saya dah test ni duduk belakang memang tak panas. Cuma Cumanya bila korang duduk dekat bahagian depan ni memang korang akan rasa engine heat tu yang sangat ketara di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Dekat sebelah kanan tu exhaust memang tak boleh nak uh, ya, elak lah memang benda tu akan berlaku sebab memang bila exhaust dekat kaki memang korang akan rasa bahang dia walaupun ada heat shield dekat situ cuma dia mengurangkan. Cuma panas tu masih lagi korang boleh tahan. Dan di sebahagian belah kiri ni kak, direct daripada enjin. Korang memang akan rasa enjin heat tu. Memang dua benda ni tak boleh elak, kiri dan kanan memang akan rasa panas. Jadi, advisable untuk pakai riding pants atau riding pants yang ada Kevlar. Dia akan protect daripada uh, heat engine yang lebih kuat lah. Tapi setakat ni bawa memang heat tu boleh tahan lagi. Kemudian dekat bahagian depan ni dia punya handlebar. Okey compare antara handlebar yang pada X dengan Scrambler 1200 XE XE tu dia lebih tinggi dan lebih lebar Yang ni sebenarnya walaupun nampak macam panjang Sebenarnya dia lebih kurus sikit. Ha, jadi memang korang duduk bawa rasa macam compact. Ha, mungkin orang yang tak berapa tinggi akan rasa yang dia punya handlebar tu macam superman tu kan. Tapi sebenarnya untuk saiz saya, saya ni memang rasa just nice. Saya rasa tak perlu ada adjustment buat pada handlebar ni. Datang secara stock pun, position dia pun dah cukup-cukup bagus. Footpeg, pada saya normal tak ada isu. Cumanya orang yang tinggi macam saya memang flat foot habis lah. Jadi bila korang bawa stop ke traffic light nak mencelah long traffic dan sebagainya memang korang boleh buat dengan penuh yakin. Cumanya handlebar ni walaupun compare dengan XE dia narrow tapi bila korang mencelah tu dia masih lagi rasa lebar. Kalau korang baru nak bawa motor ni korang akan rasa takut-takut. Tapi sebenarnya lepas korang bawa a few weeks korang akan rasa yang sebenarnya handlebar ni tak selebar mana pun dan apatah lagi dia ada handguard dan handguard ni apa yang saya suka saya and provide handguard yang sebenarnya solid nampak ni okay. dia tak ada jenis yang goyang-goyang memang dia mount daripada kiri dan kanan memang dia mount rasa solid lah dia bukanlah rasa goyang-goyang macam korang beli kat Shopee tu kan jadi kalau misal kata terlanggar side mirror sebagainya at least tangan korang protected tapi of course lah kalau terlanggar side mirror korang kena minta maaf kat orang tu tapi disebabkan dia punya handlebar ni memang solid handguard ni kalau korang langgar kuat sikit side mirror kereta orang mau patah side mirror tu jadi korang kena aware lah sikit tapi pada saya dan uh, tak ada problem lah saya bawa motor ni mencelah trafik dalam KL waktu rush hour memang bawa dengan penuh confident memang smooth lah bawa motor ni kemudian kalau perasan walaupun motosikal ni motosikal 2024-2025 dia masih lagi pakai mechanical key so saya personally motor-motor uh, macam ni saya rasa saya suka ada kunci kalau skuter yes uh, saya nak keyless tapi motor-motor macam ni saya prefer ada kunci sebab korang duduk pulas kunci tu dia rasa motor tu lebih bernyawa lah, lebih ada, lebih hidup. Ha, jadi itu itu personal preference saya. Kemudian sebenarnya kalau apa yang kalau nampak pada Triumph Scrambler 1200X ni, sebenarnya model ni dah dipasang dengan beberapa aksesori. handguard, windshield tinggi, ada fog lamp dekat depan tu, okey. Belakang ni ada rack. Ni semua sebenarnya adalah aksesori tambahan kalau korang beri standard benda-benda ni -benda tak ada lah. Tapi sebenarnya kalau tanya saya, ada beberapa satu dua benda yang saya rasa tak perlu pun sebenarnya pada motor ni Macam windshield ni Saya rasa lebih expose dash expose tu dengan lampu yang lebih expose tu Nampak lebih scrambler lagi Kemudian fog lamp tu saya memang tak berapa berkenal lah Even kalau saya bawa motor pun saya nampak motor lain pakai pun saya rasa memang sakit mata Kemudian dia ada rack dekat tepi ni Untuk pasang side saddle bag okey Sebelah sana memang tak ada pasang sebab ada exhaust Sekarang pasang cair So dia pasang sebelah saja yang mana saya rasa tak perlu pun motor ni sebenarnya kalau dalam keadaan bare atau dalam keadaan kosong memang jauh lebih cantik dan dia punya side mirror ni memang standard stock datang bulat macam ni saya rasa kebanyakan motosikal memang dia akan pasang side mirror yang design dia lebih moden ada bersegi tapi bagi sebuah motosikal gaya scrambler side mirror yang berbentuk bulat ni memang dah masuk dengan rupa keseluruhan dia jadi in terms of design in terms of riding ergonomics memang saya rasa bagi sebuah motosikal scrambler memang Triumph check all the right boxes lah macam saya cakap lah Triumph memang antara pengeluar yang memang pandai buat motosikal scrambler mereka ni memang dah lama buat model-model scrambler malah bawah dia pun ada versi yang kecil sikit scrambler 900 yang tu pun cantik yang tu pun design dia simple minimalist because that's how motosikal Scrambler sepatutnya digayakan Ada memang pencabar-pencabar lain seperti Ducati Scrambler Masalah saya dengan Ducati Scrambler Dia punya wheelbase tu agak pendek macam ni 1500mm Yang Scrambler tu wheelbase dia agak pendek Dan dia design dia pun nampak rasa macam agak kompak jadi Kalau korang yang bersaiz macam saya bawa motor tu memang nampak motor tu agak kecil Sebab tu Ducati Scrambler ni lebih sesuai untuk pengguna-pengguna uh, rider yang kecil yang saiz kecil untuk rider-rider perempuan aa, memang sangat-sangat sesuai tapi if you want something yang authentically scrambler aa, Triumph Scrambler 1200 ni memang antara tawaran yang paling tepat yang korang perlu pertimbangkan jadi enjin ni pula memang enjin yang sama ada pada Triumph Bonneville T120 1200cc parallel twin 89 horsepower 120 Nm top memang enjin ni Triumph gelar sebagai 1200cc high top engine sebab itulah apa yang ditawarkan 120Nm top so bila bawa motor ni sebenarnya kalau korang pejam mata dengan dia punya engine grunt, dia punya exhaust note korang akan rasa yang macam korang bawa motosikal Harley Davidson sebab memang bunyi dia memang macam korang bawa motosikal Harley Davidson uh, memang exhaust ni walaupun dalam keadaan standard cabut DB killer memang bunyi dia memang cukup-cukup sedap tapi apa yang saya nak cakap dalam video ni adalah prestasi enjin ni. Saya dah bawa for seminggu macam tu. Saya dah bawa seorang, saya dah bawa dua orang, saya dah bawa santai, saya dah bawa bantai. Performance enjin ni langsung tak mengecewakan. Every gear daripada the moment korang open throttle tu memang langsung tak ada rasa macam enjin ni struggling pada low RPM enjin ni macam mengaum atau menjerit pada high RPM memang enjin ni Even kalau korang bawa motor ni Pada gear Cruising pada gear 6 Speed bawah 100 pun Engine ni tak ada rasa macam Eh drop gear, drop gear Tak ada Dia tak akan uh, Bagi reaksi macam tu Korang boleh bawa High gear Tapi low speed No issues And then bila korang Actually kalau korang cruising pun Pakai gear 4, gear 5 pun dah Cukup-cukup sedap Dia tak ada Indication yang Okay cepat tukar gear 6 Okay sebab nak, nak, nak high speed ni Tak ada Benda-benda tu tak ada berlaku So korang memang boleh enjoy dia punya power delivery dan dia punya top tu dia punya trust tu flow dia tu memang up until 7000 rpm korang boleh rasa so basically rpm tinggi korang nak overtake tak perlu nak drop gear just open throttle korang boleh overtake korang enjoy power atau top delivery tu memang pada saya itulah dia when it comes to motor-motor yang design macam ni keluarga-keluarga keluarga scrambler keluarga-keluarga keluarga modern klasik And tu sebenarnya memainkan peranan yang sangat-sangat besar. Ya, kita ada mungkin pesaing dia seperti Roy Enfield dan sebagainya yang hanya the biggest engine dia orang ada 650 cc parallel twin. Yes, but certain cases korang perlu drop gear. Power dia top peak power dia tak cukup uh, tak cukup. Especially kalau korang nak overtake, korang kena drop gear dan sebagainya. But this benda tu tak berlaku. Any RPM, any gear korang boleh overtake, korang boleh slow down, traffic yang agak busy. For example lah, korang tengah speed, six gear, uh, 6 gear, 6,000 RPM, 7,000 RPM. Okay? Itu dah red line lah. Okay? Then suddenly, jam. Korang nak slow down, lepas throttle, gear tak sempat nak drop lagi. Tak ada, tak ada masalah. Gear 4, 5, 6, korang boleh still cruising, celah-celah traffic. Memang super, super smooth. Jadi itu antara ciri yang saya sangat-sangat suka pada Triumph Scramble 1200X ni. Of course, kalau korang rasa ground clearance dia tak berapa nak bagus nak main off-road yes, korang boleh go for your 1200 XE sebab memang itu adalah motosikal yang ke arah off-road lagi suspension travel lebih tinggi tapi dua-dua pakai uh, fork dan suspension depan belakang daripada Mozochi sama 45mm beza dia suspension travel saja. yang ni 250mm yang tu jauh lebih tinggi cuma ground clearance ni memang sangat-sangat rendah lah jadi memang tak advisable untuk korang main off-road dengan motor ni light off-road boleh kalau yang ekstrim tak boleh langsung memang bahayalah untuk motor ni kan Okey, dan kemudian keselesaan motor ni memang antara motosikal moden klasik yang sangat-sangat selesa sebenarnya bukan antara lah basically semua motosikal keluarga moden klasik Ben Triumph memang sangat-sangat selesa yang tak selesa sangat bobber je ha, bobber tu memang saya tak berapa minat lah dia punya seat tu memang kurang selesa sikit but the rest speed twin T120 bone dan sebagainya memang sangat-sangat selesa dan engine performance memang saya rasa tak ada komplain langsung uh, saya usually memang agak particular sikit bab engine tapi Triumph kan, they make one of the best engine kat luar sana dan mereka juga pembekal engine kepada uh, Moto2 so itu saja dah jadi cukup bukti yang diorang ni memang tahu pakar lah dalam menghasilkan engine yang sangat-sangat powerful, sangat-sangat berkualiti, sangat-sangat toky ok, cuma satu dua isu je lah yang saya rasa Triumph boleh improve saya tahu uh, Triumph memang cuba nak rendahkan harga motor ni sebab tu untuk market Malaysia, harga dia hanyalah RM80,900 tak silap saya, previously memang jauh lebih tinggi cuma ada beberapa uh, fungsi atau ciri yang korang terlepas lah cruise control tak ada uh, dan juga quick shifter pun tak ada selain daripada tu juga, brake package dia sekarang dah pakai Nissin okay, kalau yang XE dia pakai Brembo Style 5 4 port depan berkembar, yang ni pakai uh, Axial Nissin, 2 port sahaja dekat depan berkembar tapi performance wise Macam saya cakap di awal video Memang saya takde complain Saya rasa orang yang terlalu ni cakap Okay uh, semua motor at least kena Brembo Kena Brembo eh, Sebenarnya Brembo tu is just Pada saya brand dia lah yang gah Tapi performance pada saya Nissin ni pun dah cukup Dia bergantung pada motosikal jenis apa Kalau motosikal gaya scrambler macam ni You don't need Brembo 4 port Apatah lagi Brembo style 5 uh, Axial brake Nissin macam ni Okay pun dah cukup Walaupun bukan radial Kalau radial actually Slightly better lah Tapi sebab saya, saya suka radial Cuma ni axial ni memang dia punya break tu dia mushy sikit maksudnya dia tak lalu mencengkap ha, dia tak ada terus grab dia ada gradually ya ha, Yang tu yang saya rasa memudahkan motosikal ni untuk ditunggang kau orang tak adalah rasa keadaan yang mana kau tiba brake tu ah ha, benda tu tak berlaku ABS depan belakang performs really really well cornering ABS pun ada sebab dia ada 6 axis AMU traction control tu pun memang saya puji dia tak terlalu intrusif memang saya suka sebab saya lebih suka rider punya input berbanding elektronik punya input. Cumanya saya rasa kalau motor ni ada quick shifter memang jauh lebih best lah. Ha, itu yang saya suka sebab saya memang suka kan quick shifter especially kalau korang rider yang agresif, yang sporty dan korang akan enjoy fungsi quick shifter especially pada motosikal macam ni sebab surprisingly cornering motor ni memang perform sangat-sangat bagus uh, for a scrambler bagi yang tayar besar macam tu okey memang perform dengan cukup-cukup baik okey jadi saya rasa dah dah ceritakan semuanya fork mazocchi, ABS, elektronik semua saya dah cerita so harga pun saya cerita RM80,900 sebenarnya motor ni inilah kali pertama kami ambil motor ni dan inilah kali pertama saya tengok motor ni on the road jadi saya tak tahu berapa banyak yang pakai motor ni mungkin korang tak yakin untuk beli sebenarnya kalau tanya saya lah kalau korang, korang nak motosikal yang korang pergi touring korang nak ride yang ke pergi on an adventure dan sebagainya pergi overlander dan sebagainya yes mungkin motosikal adventure 1000 cc 1250 cc gs 1300 gs Suzuki GSX S1000 GX merupakan pilihan utama. Sebenarnya kalau tanya saya, motor-motor tu semua, especially untuk rider yang rendah, korang akan struggle nak bawa dengan berat dia lebih 240 kg dengan tangki yang sangat besar. Yang ni hanya 15, tangki yang tu semua 20 ke 30 liter kalau GSA. Jadi kalau korang bawa motor tu on the highway, memanglah dia akan rasa sedap, power banyak dan sebagainya but bila korang masuk town, masuk kawasan-kawasan yang jalan dia terpencil jalan dia mungkin basah, berminyak, berpasir korang mungkin akan rasa takut-takut especially time nak corner lah takut hilang traction, takut tergelincir dan sebagainya sebab kaki semua tak sampai, motor-motor tu tinggi kaki korang mungkin tiptoe saja. tapi untuk motor macam ni pada saya ini adalah jawapan kepada korang yang mungkin struggle nakkan motosikal touring 1200cc tapi tak tinggi this antara motosikal yang probably korang boleh consider yes, dia memang sebuah motosikal scrambler but scrambler ni fungsi dia, dia menawarkan keupayaan untuk korang ride ke mana sahaja tapi yang paling penting yang bagi model X ni kaki korang boleh sampai sebab ground clearance dia rendah ha, jadi korang memang boleh pertimbangkan motor ni saya tahu kat Malaysia ni sikit-sikit nak touring je kena GS, GS, GS but korang kena tahu kapasiti korang bawa motor macam mana, kapasiti ketinggian korang, kapasiti macam mana nak handle motor-motor sikal berat. Jadi sebenarnya motor sikal macam Scramble 1200 ni, X ni terutamanya memang antara model yang korang hmm. patut pertimbang. Mungkin cumanya masuk highway dia tak ada push control, nah, jadi korang regulate throttle ni, lah supaya tak cepat penat. Okay, saya rasa tu je lah yang kami boleh kongsikan dalam review mengenai Triumph Scramble 1200X ni. Okay, kita dah cakap tadi ada ada dua varian yang ini adalah X dia ground clearance lebih rendah kemudian dia ada yang ground clearance tinggi yang itulah XE yang tu harga dia jauh lebih tinggi okey jadi semoga video ni membawa manfaat especially untuk korang yang tengah-tengah survey untuk beli motosikal yang macam ni pada saya memang this is the most scrambler motosikal scrambler yang paling original yang paling authentic yang ada dalam pasaran di Malaysia buat masa ini okey itu saja yang kami boleh kongsikan seperti biasa jika ini kali pertama di sini channel kami. Jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng. Serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok.